Oh, tadilah tempat jalan naik masa tengok bas. Okay. Ingat bila rumah jalan sepupu dah keluar. Dah tunggu bas 6:30. So, ni sampai 7. Oh, ini malam hujan. Sikit ni. Basuh baju kereta. Tak rugi. Ya, sudah sampai. Finally arrive. Sampai. Biar kejap sebelum masuk rumah. Exercise. Memang best. Alam ni kena sapu minyak.